Lepas ni aku jadi zombie ke? Hi guys, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Hi guys. Okay guys, so aku nak tanya korang pernah tak tengok cerita zombie guys? Tak kisahlah cerita All of Us Adik ke, ataupun Train to Busan ke, tak kisahlah. Even cerita kartun zombie tu, korang pernah tengok tak macam mana rupa zombie tu sebenarnya guys? Memang sangat-sangat mengerikan tau guys. Okay, so hari ni kita nak cerita pasal satu virus yang telah ditemui oleh saintis dekat Rusia guys. Dan nama virus ni dinamakan virus zombie guys. Dan benda ni memang sangat-sangat kecoh dekat TikTok sebab penemuan virus ni yang telah ditemukan balik. Virus ni bukan virus baru tau. Diorang jumpa virus ni, virus yang dah lama terbeku dekat bawah tanah guys, berpuluh-puluh ribu tahun yang dahulu tau guys. So nak dijadikan ceritanya, korang dengar tak virus zombie ni telah dijumpai oleh saintis, dan saintis dekat sana mula cuba untuk menghidupkan balik virus ni guys. So persoalannya sekarang, adakah kita perlu risau dengan penemuan saintis yang terbaru ni? Adakah kita perlu takut? Dan adakah satu hari nanti kita akan berjangkit dengan virus zombie ni guys? Adakah kita akan jadi zombie pada satu hari nanti? So jangan risau, hari ni aku akan cover pasal virus zombie ni. Aku petik benda ni daripada education video dekat TikTok dan aku terjemahkan balik dengan cara yang lagi senang untuk korang faham lah. So korang jangan risau dulu. Korang jangan rasa macam lepas ni aku jadi zombie ke? Tak, jangan risau dulu sebab kita akan cerita satu persatu pasal virus ni guys. Lepas tu kita tengok video-video dekat TikTok pasal virus zombie ni guys. So sebelum tu korang jangan lupa like video ni dan jangan lupa subscribe, comment and share kalau korang suka video seperti ini. Okay guys? Virus zombie. Baru-baru ni dekat Siberian Rusia, diorang dah jumpa satu virus yang selama ni terbeku selama 48,500 tahun yang dahulu tau guys. So selama 48,500 tahun ni, virus ni berada dalam keadaan yang terbeku. Dan baru-baru ni diorang jumpa balik virus ni dekat permukaan dekat Siberian permafrost. So apakah maksud permafrost? Permafrost ni dalam term yang senang untuk kita faham lah. Permafrost ni adalah satu tanah, orang panggil tanah yang remain bawah 0 degree Celsius. Kiranya tanah yang beku lebih daripada 2 atau 3 tahun lah. So diorang jumpa balik virus tu kat dalam tanah yang beku ni guys. Dan virus zombie ni dipanggil Pandora virus Vedoma. So saintis dekat Rusia yang jumpa virus ni, diorang dah bagi amaran. Diorang cakap yang virus ni boleh jadi aktif dan dia berpotensi untuk menjangkiti organisma yang lain. Organisma yang lain ni contohnya macam kita lah, manusia, haiwan dan juga tumbuh-tumbuhan guys. So diorang tengah buat research pasal benda ni. So para saintis dekat Rusia juga, dia dah bagi amaran dekat kita semua dan dia cakap, diorang tak tahu lagi berapa lama virus ni boleh berjangkit dekat organisma yang lain dan juga berapa lama virus ni boleh sustain, boleh bertahan dalam keadaan suhu yang biasa ataupun keadaan suhu bilik macam virus COVID guys. Kalau virus COVID diorang dah buat research kan. Untuk virus zombie ni, diorang masih menyelidik dengan secara mendalam guys. So diorang tak tahu lagi macam mana virus ni boleh tersebar dekat organisma lain. So saintis dekat Rusia, dia dah bagi amaran disebabkan dunia kita ni sedang menjalani globalisasi warming, global warming, iaitu suhu dunia semakin meningkat. Tempat-tempat yang beku dah mula mencair dan kita sekarang ni ais dah tak ada tau guys. Ais dah makin berkurangan disebabkan suhu dunia yang makin meningkat ni. So diorang kata disebabkan global warming ni lah virus-virus macam ni boleh senang dijumpai dan menjangkiti manusia guys. Tapi guys jangan risau sebab diorang sekarang memang tengah buat research yang mendalam untuk menyelidik pasal virus-virus ni guys, supaya kita semua bersedia untuk menghadapi pandemik yang baru. Gitu. So saintis daripada Perancis, Jerman dan juga Rusia, diorang telah menjumpai 13 jenis virus yang berada di permukaan tanah yang beku dekat sana. Dan virus-virus ini dikatakan dah ada selama 27,000 tahun dahulu sehingga 48,500 tahun yang dulu guys. Korang faham tak apa yang aku try nak sampaikan ni? Persoalannya sekarang, betul ke nama virus zombie ni dipanggil zombie dan siapa-siapa yang berjangkit
akan menjadi zombie macam dalam filem-filem, macam dalam drama-drama yang kita selalu tengok tu guys. Korang jangan risau sebab apa yang aku baca, virus ni dipanggil virus zombie hanyalah sebagai term ataupun terma yang diberikan kepada virus ni guys. Virus ni bukanlah virus yang boleh membuat orang bertukar jadi zombie. Kenapa dia panggil virus zombie adalah disebabkan diorang kata yang virus ni sepatutnya tak boleh hidup, tak boleh survive lepas beribu-ribu tahun yang dahulu guys. Even dia beku, dia sepatutnya tak boleh nak aktif balik. So that's why lah virus ni yang dipanggil zombie, bukannya orang yang dijangkiti akan jadi zombie guys. Begitulah saintis cakap. So actually nama dia je, nama virus tu yang zombie. Bukannya kalau kita terkena virus ni kita akan jadi zombie. So korang jangan risau sangat lah. Cuma kita kena lebih berhati-hati sebab macam yang diorang kata global warming, pemanasan suhu global ni yang korang selalu belajar dekat sekolah tu kan. So kita kena lebih berhati-hati dan ambil langkah berjaga-jaga lah guys. Diorang cakap juga disebabkan global warming juga ais pun dah makin mencair dan risiko untuk mendapat jangkitan seperti COVID-19 ni pun semakin tinggi guys. So begitulah kira-kira pasal virus zombie ni. Bukanlah virus yang boleh buat orang bertukar jadi zombie, tapi nama virus tu sendiri yang nama virus zombie guys. So korang jangan risau sangat, jangan nak berangan sangat jadi zombie. Okay guys? So kita nak tengok video-video kat TikTok yang cakap pasal virus zombie ni guys. Sumpah semalam memang kecoh gila kat TikTok pasal virus zombie. Katanya akan menjangkiti orang. Gitu betul ke? Jom kita tengok. Okay, so ini katanya lah zombie, virus zombie yang membeku selama 48,500 tahun di Rusia. Member buat jeduk lagi guys. Kau tunjuk gambar virus je, sabar je lah. Masalah benda ni misleading tau. Kalau kita berjangkit dengan virus ni pun, kita takkan jadi zombie. Faham tak? Nama je virus zombie. Okay. Virus zombie yang berusia 50,000 tahun mengancam dunia. Specifically 48,500 tahun yang dahulu guys. Ilmuwan Perancis menghidupkan virus zombie yang terkubur di Danau Beku, Siberia, Rusia. Waspada pandemik baru, ilmuwan bangkitkan virus zombie. Ni dah misleading weh. Tapi kalau kita betul-betul jadi zombie, sumpah scary. COVID-19 belum kelar, virus zombie dikhawatirkan jadi pandemik baru. Kita tak tahulah kan betul ke tak kalau kita terjangkit akan jadi zombie ke tak kan. Ni waduh, ilmuwan hidupkan kembali 13 virus zombie berusia 50,000 tahun. Okay. Baru-baru ini peneliti tu, saintis lah, Rusia menemukan virus zombie yang sudah membeku selama 50,000 tahun lalu. Jika virusnya berhasil dibangkitkan, maka seluruh dunia terancam. Tapi bukan semua jadi zombie guys. Oleh kerana itu, virus purba ini sangatlah berbahaya dan mengancam. Diorang tak faham. So it's the end of the world, take 97, because, you know, we keep trying to kill ourselves. The scientists have found something called the zombie virus. And the zombie virus was 50,000 years old, and it was frozen in ice in a Siberian lake somewhere. But ayo, lajunya. Scientists found it, and guess what? They revived it. I'm starting to think scientists in Italian stands for Kyrie. Why you got your Kyrie out there? And it's a Siberian lake looking for a virus called the zombie virus. 50,000 years ago, it was dangerous to them, and they said we gotta freeze it, and y'all unfroze it for what? What possibly? If you found it, put it back where you found it. It's simple as that. We don't need it was gonna get let loose in the lab, and it was gonna be in a whole nother a damn Pandora. Like I'm over it. The scientists is the real ops because they just be doing stuff and nobody asked. There ain't nobody asked for this. Stop it with your dumb ass. So
faham. Maksud dia macam marah lah kenapa saintis tu hidupkan balik. Sebenarnya apa yang aku baca lah kan, kenapa saintis ni hidupkan balik, sebab dia nak kaji tau macam mana virus ni kalau hidup balik, macam mana dia menjangkiti manusia, berapa lama dia boleh berjangkit dekat manusia, dan berapa lama dia boleh bertahan dalam suhu bilik. Maksudnya suhu kita lah, suhu biasa tu. Tapi aku tak tahulah kan, Kenapa dia orang nak research Tiny zombies that were frozen in Arctic permafrost for thousands of years were recently brought back to life and have produced clones in a lab in Russia. Tapi kalau dia orang buat benda ni semata-mata untuk menjangkiti manusia, memang kejam. These hardy creatures are Deloid rotifers, multicellular microscopic animals that live in freshwater environments. Virus zombie tertua di dunia sengaja dihidupkan kembali karena mencairnya es di Siberia. 7 virus kuno ditemukan yang ditaksir sudah ada sejak 48.500 tahun yang lalu. Penemuan baru virus kuno ini menjadi virus paling tua yang pernah ditemukan. Virus ini ditemukan di permafrost kedalaman 16 meter di Yakutia, Rusia. Dan virus yang mati ini dihidupkan kembali oleh para ilmuwan bertujuan untuk mempelajarinya. Jadi julukan virus zombie itu bukan karena yang kena virus jadi zombie ya. Virus ini menjadi virus tertua yang berhasil dihidupkan kembali oleh para ilmuwan yang mereka namakan dengan Pandora virus Yedoma yang berusia hampir 50.000 tahun. Menurut para ilmuwan, virus ini bisa menimbulkan ancaman serius bagi kesehatan. Namun penelitian lebih lanjut masih harus dia lebih kurang macam COVID lah guys, tapi dia takkan buat kita jadi zombie. Nama virus untuk menentukan resiko dari virus zombie ini. Menurut Jean-Michel Claverie, lebih baik virus ini dipelajari dari sekarang untuk meminimalisir resiko pandemi global daripada virus. Itulah sebab kenapa saintis tu hidupkan balik terlanjur virus ditemukan di sekitar kita karena faham pemanasan kenapa global hidup yang tiada henti. Diperkirakan masih banyak virus kuno yang tersimpan di tanah yang beku yang belum diketahui tingkat bahaya maupun obatnya. So, menurut kalian gimana? Ilmuwan ini menyelamatkan kita atau malah mendekatkan kita kepada pandemi berikutnya? Gitu. Dia jadi macam kecoh sebab saintis ni hidupkan balik benda tu. Okay guys, so itu sahaja video education kita pada hari ini. So korang janganlah takut sangat, cuma lebih berhati-hatilah lepas ni. Okay guys, so aku rasa itu sahaja untuk video kita hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video aku, jangan lupa tekan like dan jangan lupa tekan subscribe. I didn't know this, stay safe. Bye.